Malaysia komited memperjuang aspek kesaksamaan gender menerusi agenda pembangunan di seluruh ASEAN. Ia bagi memberi peluang kepada golongan wanita membina masa depan yang lebih cerah. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri, pelancaran edisi kedua ASEAN Gender Outlook AGO 2.0 menyalahkan kepimpinan Malaysia dalam memacu inisiatif berfokuskan gender dalam rantau ASEAN. Gender perspectives into every aspect of our development agenda. The findings of AGO 2.0 provide us with a path, highlighting the areas where our efforts must be doubled. Beberapa fokus turut digariskan menerusi edisi kali ini, antaranya isu ketidakjaminan makanan, akses terhadap penjagaan kesihatan dan jurang teknologi.